Masih banyak lagi. Siapa tolak ah? Ada kamera kat depan tu. Aisyah, kita tahu, punya chip. Thank you.
Hey. Wah, licin. Ini depan dah sangkut dah. Mari. Kita tengok Azmi berhenti tak berhenti. Nampak. Jangan slow, Adri. Allah. Tak ada lajak ni. Harinar. Harinar lagi. Hah? Harinar lagi. Belum nak makan. Aduh, kecoh. Ambil aja sikit, nak lagi, ambil aja sikit. Ha, tak boleh rendah sangat. Kaki kita kuat. Rendah jadi spin. Tu ada kena agak lama tak main jadi payah nak agak. Belakang.
tu. Pokok, pokok. Wuih, kancing dia tu. Ajak, ajak. Donghel, donghel. Jalan dah sekolah. Sekolah dah. Ini kan? Berapa orang tadi? 24 6, 7, 8 berapa orang? Okey ya? Okey, okey. Dia jahat ke batu kiri kanan je dah. Tak depankan pedal lah. Aduh. Ha ni. Orang. Tak orang. Ini dah ada bubuh tau. Ini ni apa ni? Ya dia. Ni dong hair ni. Tunggu jap. Ha? Ni turun je ni. Turun. Kumpul dulu. Turun sekali. Ni laju. Ya, ni terputus. Apa nak? Ya. Ya. Nah, hey. Thank you.
jaga. Lah abai. Tu ke sana. Belakang. Dah depan dah. Dia foto. Mana metek, metek. Okey, okey. Habis nak habis. Ha. Oh. Metek lagi dah. Ha. Ha. Baik. Ha. Itu tak ada pilihan, memang kena attack habis tu. Nak change gear memang babai lah. Jaga. Sikit-sikit. Itu eh, mana yang tak biasa eh. Naik bukit dia rendah eh. Tarik belakang lah. Aku dah rasa ni. Ada rek, siapa lagi tu? Ha? Ada. Dia menang orang lah tadi. Dia potong. Ada, siapa lah Andrik eh? Nampak je atrek, dia punya incah. Itu kira yang potong lah tu? Ha, banyak jangan potong. Saya tahu ada depan. Pas pagi bukit depan ni. Ha? Ulang pagi bukit. Terletup lah. Ha, kita turun tadi dia orang kat sini. Okay. Belum lagi, belum lagi. Dah rendah sangat kan? Ni macam rendah aku pakai ni. Tak apa. Boleh.
ni lepas turun bukit ni. Bawang. Gila lah. Spin, jangan spin. Jangan spin. Ah. Lepas sikit. Nampak lah tadi. Sikit. Go, go. Eh, apa nampak jerit? Bukan. Dia di jalan lain apa? Sampai banyak jalan sini. Oh. Ha, lepas. Depan, steady tau. Oh. Okay, confident. Yang ku lakukan.